Aman tak nak lollipop ayat lek? Aman kan suka lollipop. Kenapa tak nak pula ni, ha? Aman tak nak. Datuk Sri Dr. Zamri diwakili peguam Cecil Abraham. Manakala Dr. Sri Muhammad Niza diwakili peguam Sulaiman Abdullah. Peguam negara, Tan Sri Abdul Ghani Patail hadir selaku pencelah. Setelah mendengar hujah semua pihak, ketiga-tiga hakim siang tadi, sebulat suara menerima rayuan Datuk Sri Dr. Zamri mengetepikan keputusan Mahkamah Tinggi sebelum ini. Keputusan itu menyaksikan peguam Datuk Sri Muhammad Niza, Sulaiman Abdullah akan mengemukakan rayuan kepada Mahkamah Persekutuan. Hakim pula akan membuat keputusan dalam waktu terdekat.